Rusia secara rasmi dikenali sebagai Republik Rusia ialah negara terbesar di dunia dari segi jisim tanah dan salah satu daripada 10 negara paling ramai penduduk di dunia. Hari ini, Rusia merupakan antara kuasa terbesar dunia dari pelbagai segi. Negara dengan keluasan terbesar di dunia ini satu ketika dahulu pernah menjadi kuasa terbesar dunia sehinggalah kejatuhan Kesatuan Soviet pada tahun 1991. Mereka berada di hadapan dari pelbagai segi, termasuklah yang paling ditakuti iaitu senjata nuklear. Dengan kepimpinan Vladimir Putin, banyak negara di dunia terutamanya negara sekitar berasa tidak senang. Ekonomi Rusia bergantung kepada kedua-dua sektor iaitu swasta dan kerajaan. Sebagai ahli BRIC, Rusia kini sedang mengalami pertumbuhan pesat dalam ekonomi dengan peluang untuk mendapat tempat dalam ekonomi G7. Sehingga tahun 1990-an, sejumlah besar sektor perindustrian dan pertanian negara telah diswastakan. Namun, bidang pengeluaran tenaga dan ketenteraan kekal di bawah bidang kuasa kerajaan. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana ekonomi Rusia berfungsi. Teruskan menonton. Rusia terletak di Eropah dan Asia dengan pegunungan Ural paling kerap dilihat sebagai sempadan antara benua Asia dan Eropah. Walaupun begitu, negara ini secara umumnya dianggap sebagai Eropah dari segi politik dan budaya kerana kira-kira 3/4 daripada penduduk tinggal di barat Ural di Eropah. Moskow dan Saint Petersburg berada di barat dan merupakan dua bandar terbesar di Rusia. Moskow ialah ibu negara bagi Rusia, manakala Saint Petersburg dianggap sebagai ibu kota kebudayaan negara. Berdasarkan sejarah, Saint Petersburg pernah menjadi ibu kota rasmi Rusia antara tahun 1712 dan 1918. Sebahagian besar daratan Rusia diambil alih oleh wilayah Siberia yang luas yang terbentang dari Ural ke Pasifik dan termasuk sebahagian besar gurun Arktik dan bioma taiga serta Lena, sungai terpanjang di Rusia. Sejarah ringkas Rusia. Penyatuan Rusia sebahagian besarnya berlaku di bawah Ivan the Great yang menyaksikan memperoleh kemerdekaannya daripada Mongol pada tahun 1480. Namun begitu, saiz dan pengaruhnya menyaksikan ia mula mencabar kuasa lain Eropah pada abad ke-19. Perindustrian Rusia juga bermula pada masa ini, namun kemajuannya agak perlahan berbanding dengan negara Eropah yang lain. Masalah pertanian yang perlahan, isu kekurangan makanan, kemarau dan kebeluran juga menghalang kemajuan pembangunan negara itu. Tahun 1900 adalah masanya di mana Rusia mula muncul sebagai kuasa besar global. Namun, abad ini juga telah membawa banyak cabaran bagi Rusia. Oleh kerana monarki Eropah secara beransur-ansur digantikan oleh parlimen, Caesar Rusia enggan melepaskan tahap kuasa yang sama. Selain itu, faktor-faktor lain seperti kerugian besar dalam Perang Dunia Pertama, kekurangan makanan, pengagihan kekayaan yang tidak sama rata dan ketidakpuasan hati orang ramai akhirnya menyaksikan mogok pekerja membawa kepada revolusi Rusia pada tahun 1917. Selepas itu, beberapa peristiwa besar telah berlaku. Hasilnya, Kesatuan Soviet telah ditubuhkan sebagai negara sosialis pertama di dunia pada tahun 1922 dengan kuasa telah berpusat di Rusia. Sejarah ekonomi Rusia. Republik Rusia berdasarkan saiznya yang besar dan sumber-sumber jadi yang banyak, memainkan peranan utama dalam ekonomi Kesatuan Soviet. Dalam dekad pertama rejim Soviet, sumber-sumber ini membawa kemajuan ekonomi yang besar, termasuklah pembangunan pesat pelombongan, kejuruteraan berat, pengembangan rangkaian kereta api dan peningkatan besar-besaran dalam bekalan tenaga. Pada tahun 1960-an merupakan fasa kedua pembangunan perindustrian Soviet dan ini ia mula memberi kesan yang sangat kuat ke atas Republik Rusia. Namun, di samping pertumbuhan industri yang pantas, terdapat kepelbagaian yang ketara dalam keluaran industri, termasuk pengembangan yang terhad dalam barangan pengguna. Laporan juga mencatatkan bahawa ekonomi Rusia berada dalam keadaan merosot pada tahun-tahun sebelum pembubaran Kesatuan Soviet. Perubahan ekonomi yang radikal. Selepas kejatuhan Kesatuan Soviet, kerajaan Rusia telah melaksanakan satu siri pembaharuan radikal yang direka untuk mengubah ekonomi daripada satu yang dirancang dan dikawal secara berpusat kepada satu berdasarkan prinsip kapitalis. Komponen utama pembaharuan termasuklah mewujudkan usaha niaga industri dan komersial milik persendirian serta menswastakan perusahaan milik kerajaan. Untuk menggalakkan penswastaan, kerajaan mengeluarkan baucer kepada warga Rusia yang membolehkan mereka membeli saham dalam firma yang diswastakan, walaupun dalam praktiknya, baucer ini sering dijual secara tunai dan dikumpul oleh usahawan. Sistem pertukaran komuniti dan saham juga telah diwujudkan. Walau bagaimanapun, proses penswastaan adalah perlahan dan banyak firma terutamanya dalam industri berat kekal di bawah pemilikan kerajaan. Pembaharuan yang bermula pada tahun 1990-an
mengakibatkan kesusahan yang besar bagi rata-rata warga negara Rusia. Ini berlaku apabila ekonomi Rusia menguncup lebih daripada 2/5 dalam dekad selepas pembubaran Kesatuan Soviet. Sistem monitori berantakan iaitu berlaku penyikiran kawalan harga yang menyebabkan peningkatan besar dalam inflasi dan harga mata wang negara menjunam serta pendapatan jatuh secara mendadak. Namun, keadaan dilihat mula bertambah baik pada pertengahan 1990-an, tetapi pemulihan ekonomi terganggu pula disebabkan oleh krisis kewangan yang teruk pada tahun 1998. Banyak bank menjadi muflis dan berjuta-juta rakyat kehilangan simpanan mereka. Menjelang awal abad ke-21, langkah-langkah pemulihan telah mula memberi kesan positif kepada ekonomi Rusia dan seterusnya menunjukkan tanda-tanda pemulihan dan pertumbuhan yang stabil. Pendapatan yang stabil daripada ekspor minyak membenarkan pelaburan di kilang dan mata wang yang diturunkan nilai menjadikan barangan Rusia lebih berdaya saing di pasaran antarabangsa. Ekonomi Rusia sekarang. Kini, Rusia mengamalkan ekonomi campuran iaitu sistem yang menggabungkan ciri-ciri pasaran, perintah dan ekonomi tradisional. Tidak dapat dinafikan bahawa ekonomi Rusia telah mengalami jatuh bangun yang teruk sejak tahun 1991 selepas perpecahan Kesatuan Soviet dan ekonomi perintahnya. Di bawah kepimpinan Presiden baru Vladimir Putin, ekonomi Rusia semakin stabil. Pada sekitar tahun 2000, sebahagian besar ekonomi Rusia didorong oleh sektor tenaganya. Dari segi hubungan antarabangsa pula, Rusia telah mengambil pelbagai langkah untuk meningkatkan hubungan diplomatiknya dengan negara-negara luar. Rusia kini merupakan pembekal utama sumber asli untuk Eropah dan Amerika Syarikat. Gazprom ialah syarikat gas milik negara Rusia dan memiliki rizab gas terbesar di dunia. Kebanyakan pakar bersetuju bahawa ekonomi Rusia dikawal oleh sekumpulan kecil oligarki yang berkuasa. Orang dalam yang kaya ini memiliki atau menguruskan perniagaan-perniagaan utama dan terpenting di Rusia. Presiden Putin dikatakan tidak mengawal oligarki, sebaliknya dia menjadi pengantara antara mereka. Sistem ini telah bermula pada tahun 1400 semasa perluasan Grand Duchy of Muscovy. Ia beroperasi dengan jayanya melalui Caesar dan rejim komunis. Kini, Rusia merupakan pembekal terbesar minyak dan gas asli ke Eropah. Ia membekalkan 30% minyak dan 40% gas asli kepada negara-negara Eropah. Berdasarkan data, Belanda dan Jerman merupakan pelanggan terbesar industri gas Rusia jika dilihat dari segi jumlah jualan gas. Jadi, tidak heranlah sekatan ekonomi yang dijalankan oleh banyak negara terhadap Rusia, ekoran daripada konflik Rusia-Ukraine yang sedang berjalan ini, memberi impak besar kepada ekonomi negara Rusia. Kesimpulannya, ekonomi bagi Rusia secara beransur-ansur berubah daripada ekonomi terancang kepada ekonomi berorientasikan pasaran. Dengan gas dan sumber asli yang sangat banyak, Rusia berjaya tersenarai sebagai antara ekonomi terbesar di Eropah. Namun, disebabkan oleh konflik yang sedang berlaku di antara Rusia dan Ukraine, maka tidak dapat dinafikan ia akan memberi impak yang besar kepada kemajuan ekonomi Rusia. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.